ke arah merealisasi kampus digital, Universiti Teknologi Mara Malaysia UiTM melaksanakan inisiatif Education 5.0. Menurut Naib Chancellor UiTM Prof Emeritus Dr. Datuk Irsinia Dr. Muhammad Azrai Kasim, usaha itu dijalankan menerusi kerjasama strategik bersama Telekom, IX Telekom, Cisco, Sirim Berhad dan ASE Ubiquitous Business Transformation. Ia ini semua di menggunakan kekuatan bandwidth 100 gig. Ya. Kita merupakan satu-satunya organisasi yang mempunyai bandwidth 100 gig. UiTM, kampus sebuah universiti besar, kita ada 35 kampus. Jadi dengan teknologi yang digunakan oleh yang ada hari ini, kita boleh terus berbincang dan pelajar-pelajar kita tak perlu datang ke satu tempat, mereka boleh berada di mana saja. Beliau menyatakannya pada majlis menandatangani perjanjian bersama 5 buah syarikat terlibat di Shah Alam.